now kita nak unboxing iPhone 13 Pro. So ni color Graphite ataupun black. So now dia tak ada plastik dia. Ini. So ni dia, so kita nak on dia. So it come with, datang dengan modul stiker, modul yang tempat buka ni. Kita perlukan tempat buka ni. Okay. So it come with cable, datang dengan kabel lightning dengan USB type C. So dia support fast charging. Barunya hello bahasa Japan, lebih pegang dia lagi rasa selesa. So the reason why aku ambil Pro tapi tak Pro Max, sebab Pro Max terlalu besar. So ni Pro saja. So now nak set up. Pada next video kita akan lebih kepada dia punya kamera. So kita nak tengok macam mana footage daripada video cinematic iPhone 13 Pro ni. Stay tuned guys. See you at the next video. Bye.